أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tammi bil khair amma ba'du InsyaAllah malam ni kita sambung Tadabur Surah Ali Imran Ayat 72 ha, Sebelum tu kita tengok pengajaran <coughs> Ayat yang lepas <coughs> Ayat 69 <coughs> Ayat 69 rajim Wadda ta'ifatun min ahlil kitabi lau yudhillunakum Wama yudhilluna illa anfusahum wama yash'urun Pengajarannya Pertama Permusuhan yang nyata permusuhan yang nyata ahli kitab terhadap orang beriman sehingga mereka sentiasa merancang untuk menyesatkan orang yang beriman yang kedua Sebahagian ahli kitab matlamat mereka sama dengan orang-orang musyriki Mekah Yang juga sintese berusaha untuk menyesatkan orang-orang beriman dengan apa cara sekalipun. As bagaimana disebut dalam surah Mumtahanah. Surah Al-Mumtahanah ayat yang kedua yang ketiga sesiapa sahaja yang merancang dan berusaha untuk menyesatkan orang beriman atau menghalang orang Islam daripada mendapat ilmu dan petunjuk daripada Allah maka mereka menyerupai orang-orang Yahudi dan musyrikin. Yang keempat Sesiapa yang berusaha untuk menyesatkan orang lain daripada hidayah Allah sebenarnya dia sedang berusaha untuk menyesatkan dirinya iaitu balasan Allah iaitu balasan Allah adalah selari dengan amalan kejahatan manusia yang keempat yang kelima sesiapa yang sentiasa berusaha menyesatkan manusia dia dia tidak akan sedar bahawa dia sedang menyesatkan dirinya sendiri kerana dia yakin apa yang dilakukannya adalah benar kerana dia yakin apa yang dilakukannya adalah benar Yang ketujuh, yang keenam, ilmu Allah meliputi apa yang zahir dan apa yang batin di dalam hati manusia. Yang ke Tujuh Secara umumnya Semua orang kafir Tidak ingin Sama sekali Kebaikan Datang kepada orang yang beriman sama sama ada kerana kejahilan mereka terhadap kebenaran atau kesombongan mereka okey uh, ayat seterusnya dua ayat sekaligus ha? Ayat 70 dan 71 Ya Ahlul kitab Lima takfuruna biayatillahi ayatillahi Wa antum tashhadun Ya Ahlul kitab Lima talbisuna al-haq Bil-batil Wa taktumuna al-haq Wa antum ta'lamun pengajaran daripada dua ayat pertama bukan semua yang yang mengaku beriman dengan kitab Allah adalah benar-benar beriman. Sebagaimana orang-orang Yahudi dan Nasara yang digelar ahli kitab Mereka adalah golongan tercela. kerana kufur kepada ayat-ayat Allah. Yang kedua, sesiapa yang menolak atau kufur kepada ayat Allah dia telah kafir walaupun hanya menolak satu ayat Allah yang ketiga orang-orang uh, ahli kitab yang ketiga ahli kitab kekufuran mereka lebih besar dibanding dengan kekufuran orang-orang musyrikin kerana mereka kufur dalam keadaan mereka berilmu dan mempunyai kitab yang keempat antara sifat ahli kitab yang tercela ialah mereka menipu orang-orang Islam dengan cara mencampur adukkan antara kebenaran dan kebatilan sehingga kebatilan itu dianggap kebenaran yang ke yang kelima sesiapa yang suka mencampur adukkan pegangan akidahnya dan amalannya yang benar dengan yang batil maka mereka menyerupai orang-orang Yahudi Yang keenam, Wajib ke atas orang beriman Sentiasa berhati-hati Terhadap perbuatan Mereka yang suka mencapur adukkan amalan yang hak dengan yang batil. Termasuklah pencampur adukkan antara amalan yang sunnah dengan amalan yang bid'ah. Okey cukup ah. Kita sambut terdebur ayat 72. Sebelum ni Allah menceritakan tentang perancangan jahat orang-orang Yahudi untuk menipu orang-orang Islam. Dan uh, lebih kepada dalam bentuk perbuatan. Kan? Dan adukkan kata-kata yang hak dengan yang batil. Hayat malam ni Allah menceritakan pula tentang perancangan jahat orang Yahudi untuk menipu orang Islam dari segi amalan, perbuatan. Kalau sebelum ini dari segi perkataan. Okey, macam mana Yahudi menipu orang Islam dalam bentuk amalan ataupun perbuatan. Azbillah ibn syaitan rajim Wa qalat dan... telah berkata al-Ifatun. Oh, taifat apa dia sebahagian ataupun sekumpulan min ahli kitab dari ahli kitab hmm. apa kata sebahagian ahli kitab Mereka kata kepada siapa ni? Kepada sesama mereka. Aminu. Apa makna aminu? Ha? Ada biasa kita jumpa illa allazina amanu. Kan? Biasa kita jumpa mim baris atas amanu. Tapi ni mim baris bawah. Apa beza dia? Huruf sama yang bezanya ara hanya baris mim. Satu beratas, atas, satu beri bawah. Apa beza dia? Kalau yang biasa kita jumpa illal ladzina amanu, kan? Itu makna apa? Fi'il madi, mereka telah beriman. Kalau aminu fi'amar, perintah, berimalah oleh kamu. Beza makna kan? Jadi beza makna tu hanya dengan dengan perkataan ke, dengan huruf ke, dengan baris. Baris saja. Ada tak bahasa Melayu beza berubah baris je, berubah makna bahasa Melayu? Mana ada baris pun tak ada. Baris pun tak ada. Ha. Okey, amino, berimalah. Oleh kamu Bilazi dengan dengan yang Unzila telah diturunkan. alal lazina ke atas Al-Lazina orang-orang ini amanu pula kan orang-orang yang mereka telah beriman Jadi orang Yahudi berkata sesama mereka ini perancangan jahat mereka untuk menipu orang Islam dalam bentuk amalan. Apa dia? Kamu berimanlah dengan apa yang diturunkan kepada orang beriman. Apa dia? Al-Quran. Bagus tak ajak orang beriman dengan Al-Quran? Bagus. Uh, biasa siapa yang ajak orang beriman dengan Quran? Biasa siapa? Orang beriman dah. Tapi yang ni siapa ni? Ajak orang beriman dengan Al-Quran siapa? Yahudi. Uh, kalau di Madinah biasa orang Yahudi lah. Hmm. Jadi kalau orang Yahudi ajak orang beriman dengan Quran, kalau orang Melayu tak ajak, siapa lebih teruk? Melayu. Ha? Melayu tak ajak. Ha. Ramai tak orang Melayu ajak orang Cina ke orang India ke berikmalah kamu dengan Quran. Ramai tak? Tak ramai. ramai. Sejahat-jahat Yahudi, ajak orang berikmalah dengan Quran. Okey. Okey, berikmalah. Tapi tujuan orang Yahudi ni tujuannya jahat. Bukan baik. Ha? Ya? Berimalah kamu dengan apa yang diturunkan kepada orang beriman iaitu al-Quran. Uh, Yahudi pun mengaku Quran tu diturunkan. Bila diturunkan mana dia? Dari atas. Orang Yahudi percaya bahawa Quran diturun daripada atas. Kenapa mereka percaya? Sebab mereka percaya Allah berada di atas. Kalau Allah ada di mana-mana, ayat dia macam mana? Merekamalah kamu dengan apa yang diberi kan bukan diturunkan. Kalau turun mesti daripada atas ke bawah. Kenapa diturun daripada atas? Sebab yang menurunkan al-Quran ialah Allah. Betul? Menunjukkan ayat ini juga menunjukkan Allah berada di tempat yang tinggi. Cuma beradanya Allah di tempat yang tinggi, laisa kamislihi syai'un. Tak sama dengan. Okey. Berimanlah dengan apa yang diturun kepada orang beriman. Bila ni? Wajhan nahar. Wajah. Wajah. Apa mana wajah? Muka. Muka. Biasa kalau kita sebut muka, kita bayangkan apa? Muka orang lah. Betul tak? Tapi dalam ini muka apa ni? Wajah muka. An-nahar Siang. Uh, siang hari ada muka tak? Ada. Ada tak ada? Ada tak ada? Tak ada ke tak ada? Ya Allah, Allah kata ada dia kata tak ada. Ha, tengok baru je belajar. Belum satu minggu tu. Siapa yang kata wajah nah ni? Allah Allah. Bila Allah kata ada ke tak ada? Jadi siang hari ada wajah tak? Ada. Dalainya ayat ni. Tapi wajah siang hari rupa dia macam mana? Adakah sama dengan wajah manusia? Ada hidung, ada mulut, ada mata. Sama tak? Tak. Tapi Allah kata wajah. Ada di situ ada pengajaran. Apa pengajarannya? Ha? Kalau wajah siang hari pun tak sama dengan wajah manusia, maka wajah Allah lagi tak sama. Betul? Bila sebut wajah, jangan sebut wajah saja bayang wajah manusia. Yang menyebab itulah dia akan tukar makna. Sebab sebab apa? Otak dia tu ada masalah. Bila sebut wajah Allah, dia bayangkan wajah manusia. Tapi masa sebut wajah Nahat, dia tak bayang pula siang hari itu wajah sama dengan manusia. Ada orang takwil ayat ni. Wajah anda bukan wajah ni sebenarnya tapi adalah siang hari. Ada orang takwil. Kenapa tak takwil? Kenapa tak bayangkan wajah anda ialah sama dengan manusia. Ada mulut, ada hidung. Kenapa tak takwil juga? Betul? Maka sebab itulah bila Allah kata dia ada wajah, jangan tukar makna. Allah lebih tahu. Kamu lebih tahu bahasa Arab ataupun Allah. Hah? Siapa lebih pandai besar. Kalau dia kata dia lebih pandai, kafirlah. Mana mungkin hamba lebih pandai daripada Allah? Kalau dia kata Allah lebih pandai, Allah lebih tahu dan Allah menggunakan wajah, jangan tukar. Bila kamu tukar makna seolah kamu mendakwa kamu lebih pandai. Dia tukar apa wajah? Mana wajah waj waj Allah? Dia tukar mak makna apa? Ha? Ah, yalah, yang setengah yang menukar makna menakwekan sifat-sifat Allah. Kalau wajah ditukar makna apa? Hmm? Ah ada menukarkan makna sawab pahala Allah. Kan? Pahala Allah. Sebab apa ditukar? Sebab bila sebut wajah dibayangkan sedekah Allah dah beritahu wajah Allah laisaka misli Habis cerita. Dia pula kita dia pula kata kita mujassim. Pelik kan? Kita hanya terjemah apa yang Allah cakap tentang diri dia tanpa kita ubah. Sebenarnya dia yang mujassim sebab apa? Bila sebut wajah dia dibayangkan kamulah mujassim. Betul? Kamu yang mujassim. Okey. Jadi, bila sebut muka, tak mestinya sama dengan manusia. Siang hari ada muka. Kuala. Kuala ada muka tak? Muka kuala ada? Kuala. kuala. Ada muka tak? Ada. Kuali ada muka tak? Muka kuali ada? Ada. Muka pintu ada? Ada hidung ke mulut ada? Tak ada. Muka semut. Sama tak muka manusia? Tak Sama. Jadi bila sebut muka sesuai dengan apa yang disebutlah. Kalau bila sebut muka Allah sesuai dan selayaknya dengan Allah. Jangan bayang dengan muka kita. Okey. Jadi kata Yahudi sesama mereka berimalah dengan Al-Quran bila siang hari. Kemudian waqfuru dan kufurlah. Oleh kamu Akhirahu Akhirahu pada, Ha? Hujung Akhirah Akhiralah Hujungnya Jadi kalau Allah sebut hujung Di sini makna Wajah si hari itu makna Awal lah Dari mana kita tahu Di sini Allah sebut akhir Kalau sini akhir Lawan dia Awal Okey jadi apa maksud kata-kata Yahudi ini? Kata Yahudi sama mereka, kamu beriman dengan Al-Quran, bila? Siang hari. Lepas tu, bila malam? Kufur. Memang ada beberapa hadis, orang Yahudi ini, dia pergi solat subuh bersama Nabi. Lepas tu, malam, dia tak solat dah. Dia kafir. Apa tujuan? Ha? Apa tujuan? Kenapa kenapa tak sampai satu hari? Tunggulah seminggu kan. La'allahum uh, supaya mereka mereka yarji'un apa dah? Kembali. Mereka ni siapa? Sini orang beriman. Supaya orang beriman, yarji'un kembali. Kembali apa? Kufur. Jadi apa maksud ni? Ha? Macam mana boleh keliru? Pagi berimam petang malam kafir. Macam mana boleh keliru? Pagi Islam petang macam mana boleh keliru? Kalau dia. Ya? Yelah dia keliru dari sudut mana tu? Ha? Amalan Amalan apa? Pagi dia buat amalan kontang-kontang, malam dia buat amalan. Tangan, buat amalan oh, tak jelas? Soal. Soal. Tak orang jelas. Tak jelas. Mereka rasa tak, tak, rasa tak ada apa-apa. Hmm. Menunjukkan mereka rasa tak masuk, tapi mereka rasa tak ada apa-apa. Jadi macam mana orang Islam boleh keliru dengan perbuatan macam tu? Pagi berimam, pagi solat subuh Uh, Maghrib Isya dah kafir dah Macam mana orang Islam boleh tertipu dengan perbuatan tu? Uh, faham soalan? Wah ada juga faham soalan tapi tak tahu jawapan <tik> Macam mana? Yelah macam mana boleh tanam keraguan dengan perbuatan macam tu? Pagi salat, malam kafir maksudnya kalau dia beriman mungkin apa ada yang akan jadi baik mungkin dia tapi kalau tengok dia ni dia untuk jaga semayang <tuh> tapi malam tak ada apa-apa efek positif orang kata dia ni dia, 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 dia nak menafik ustaz dia nak mengelirkan orang, orang lain supaya orang Yalah, macam mana perbuatan tu boleh keliru pagi beriman uh, petang malam kafir dia buat ha? di sini, dia ha? Uh, tak tak jelas, tak clear. Bagi orang jahil masuk Ustaz. Dia hmm? Dia, orang jahil tengok dia masuk Islam, kemudian dia tengok mana kita Masuk maksudnya agama Islam ni tidak benar di sisi pemikiran orang jahil. Hmm. Jadi itu tu menyebabkan dia nak suruh orang jahil ni ikut je. Hmm. <laughs> Okey, ada satu kisah yang sahih. Ketika Abu Sufyan pergi ke Syam dan jumpa Hercules, Raja Rom. Raja Rom tanya kepada Abu Sufyan. Bila Muhammad berdakwah dan bila orang beriman, lepas mereka beriman, ada tak yang keluar daripada Islam? Abu Sufyan jawab apa? Tak ada. Maka kata Hercules, Itulah agama yang benar. Buktinya agama tu benar ialah orang tak keluar. Okey? Sekarang yang beriman pagi beriman petang ni siapa? Ulama Yahudi, orang yang berilmu. Ulama Yahudi ahli kitab ni. Jadi sebelum Nabi dan orang beriman datang ke Madinah, orang Ansar, boga Arab di Madinah, ada masalah dia refer kepada ahli kitab sebab ahli kitab ada kitab orang uh, Arab Madinah tak ada ilmu. Ada masalah dia tanya ni. Sebab mereka percaya ini adalah ulama. Tapi bila Nabi datang, mula orang tinggalkan ulama Yahudi. Orang tanya Nabi Muhammad dan para sahabat. Okey? Jadi dia gunakan pengaruh mereka yang berilmu ni, ulama Yahudi ni iaitu pagi masuk, petang keluar. Sedangkan mereka itu ilmu, itu menunjukkan mesti agama ini tak betul. Sebab yang keluar masuk pagi keluar petang siapa dia? Bukan sebarang orang. Orang yang ada ilmu. Yang sebelum ini, orang Madinah rujuk kepada mereka. Dan target mereka bukan sahabat-sahabat yang hebat. Orang-orang yang baru masuk Islam. Boleh faham? Tapi kalau kita buatkan, kalau ada orang buat lah Pagi dia masuk Islam Mengucap Petang dia istihar keluar Ada tak yang terpengaruh? Ha? Tak ada tak ada. Dan tak payah buat macam tu pun Ramai orang keluar pun Betul? Dia sebagai analogi lah Orang masuk parti kan Parti tu hebat dan orang masuk ni pun bekas pemimpin utama parti. Pagi istihar buat sidang media, dia masuk parti itu. Parti malam tu buat sidang media, keluar balik. Kan? Sikit sebanyak orang yang bawa-bawa terpengaruh tak? Ini bekas timbalan presiden ini. Masuk parti, keluar balik. Mesti parti itu tak betul. Betul kan? Ha, baru nampak. Sebut parti baru nampak kan? Ustaz, maknanya niat yang golongan tu daripada awal lagi Ah ha, mana yang tak datang semalam. Ini sambungan cerita semalam. Ha. Sebab itu tak ada buku nak datang setiap malam. Tak boleh potong-potong. Ha. ha. Kan saya cakap ini perancangan Yahudi. Kalau semalam dalam bentuk perkataan. Yang ini perancangan Yahudi nak menyesat kuat Islam dalam bentuk perbuatan. Hmm? Yahudi senyum bagi bola bijik je. Kan? Bagi hiburan je. Jadi kita kena ikut perkembangan lah. Yahudi buat macam ni sebab apa? Sebab Islam kuat. Islam menguasai. Dia tak ada cara lain kan? Nak serang tak boleh. Sebab mereka lemah. Sekarang orang, -orang Yahudi menguasai dunia, menguasai ekonomi. Tak payah dia buat macam ni. Buang, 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 masa je. Betul? Hantar bagi sebiji bola, MU ke apa ke. Habis tiga jam. Betul? bagi hiburan ke bagi apa ke patuh hantar covid pula bergaduh pula sama sendiri betul lagi berpecah betul kan ha tak itu perancangan yahudi nak memecah belahkan antara sesama islam lagi parah bedah mecah belah antara orang yang berilmu betul kan ha itu faham. Ha. Eh, tak payah contoh nampak terang. Lagi terang lagi bersuluh kan ha. Okey, cuba tengok surah al-Baqarah ayat 76. Surah al-Baqarah. Wa iza 76. وإذا لقوا الذين آمنوا, آمنوا آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم Ia ini menjelaskan lagi ayat yang kita belajar malam ini. Iaitu tentang sifat orang munafik daripada kalangan ahli kitab. Ahli kitab tapi munafik. Okey, Allah kata apa? Wa izal laqul lazina. Apabila dan apabila mereka iaitu Yahudi ya. Yahudi bila orang Yahudi berjumpa orang yang beriman. Mereka kata apa? Kami beriman dengan kamu. Ha, lebih ke atas lah. Wa iza khala dan apabila khala ba'dhum ila ba'dhin. Apabila? Ha, sebahagian mereka kembali kepada sama sesama mereka. Apa mereka kata? Qalu atu hadisunahum. Adakah patut kamu cerita kepada orang beriman? Cerita apa ni? Bima fatahallahu alaikum. Dengan apa yang Allah fatah apa dia? dengan apa yang Allah telah buka ke atas kamu. Apa maksud ni? Ya Allah buka pada. Ha? Ah, mana maklumat ilmu. Tapi uh, uh, mereka guna perkataan apa? Fataha. Sepatu bima alima ataupun bima allamahullah. Betul kan? Tapi kenapa Allah guna bima fataha? Kenapa kamu bila kamu berpura-pura kepada orang beriman, jumpa orang beriman, kamu cerita tentang cerita Nabi Muhammad yang ada dalam kitab Taurat. Kenapa kamu cerita pada Islam? Maklumat tu diguna perkataan dengan apa yang Allah buka ke atas kamu. Tengok subhanallah. Setiap perkataan yang diguna ada maksud. Allah nak bagi tahu. Apa kaitan ilmu dengan fatahah? Buka. Ha, dia yang yang jadi sempit sempit tu sebab apa jahil betul bila dia belajar bila berilmu hati dia terbuka banyak benda yang dia tak tahu jadi tahu jadi ilmu membuka segala kejahilan okey kenapa kamu cerita maklumat tentang Nabi Muhammad dalam kitab Taurat kepada orang Islam liuhajukum akhirnya mereka ni orang Islam akan berhujah terhadap kamu dengan ilmu tersebut in rabbikum di akhirat besok. Afala taqilu kamu tak ada akal ke? Apa maksud ayat ni? Hmm? Kan dia sifat Nabi Muhammad ada dalam kitab Taurat, sifat muat Nabi Muhammad bentuk badan apa semua kan. Tapi bila Nabi Muhammad datang bukan daripada bangsa mereka mereka tukar sifat tu. Bentuk badan rupa kan. Mereka sembunyikan dan mereka pastikan benda tu tak sampai tak bocor pada orang Islam. Kenapa? Kalau bocor pada orang Islam makna rahsia mereka tu akan terbongkar dan mereka di akhirat besok tak ada hujah. Boleh faham? Sembunyikan rahsia ni. Dan dia kata kepada sesama mereka, kamu tak berakal ke dengan membocorkan rahsia? Sebenarnya siapa yang tak ada akal? Semua tak ada akal. Sebab apa? Sebab dia ingat Allah tu tak tahu. Allah yang turun kitab tu kan. Ha ini nak bagi tahu manusia bila dia kufur kepada Allah sampai tak 10 kali bodoh. Kan? Okey. Kemudian Allah kata apa? kata orang Yahudi wala tu'minu dan okay. jangan janganlah kamu bukan beriman di sini. Ha, jangan kamu wala tassiku. jangan kamu percaya. Jangan kamu Dia terjemah apa? Beriman ke? Percaya. Ah ha, percaya Jangan kamu percaya Orang Yahudi berkata sesama mereka Illa Kecuali liman Bagi Siapa yang Ikut Dinakum Agama kamu Maksud apa ni? Ha, bila nak hantar orang nak berpura-pura munafik kan. Pagi beriman, pagi solat subuh bersama Nabi, malam kafir. Jangan suruh sebarangan orang. Suruhlah jangan kamu percaya kecuali kepada orang yang betul-betul ikut agama kamu. Kenapa? Kalau suruh orang yang tak berapa ikut ni, tengok-tengok petang terus beriman, tak kafir-kafir. Faham tak? Ha, tengok perancangan dia tu. Dia pun tahu tu Islam ni ada kekuatan. Kadang-kadang dengar tersikirah sekali boleh berubah. Jadi di ni orang yang betul-betul tabi'ah. Subhanallah. Orang Yahudi pun faham. Agama mesti apa? Itibak. Ikut. Bukan baca. Bukan tampal. Ikut. Yahudi pun faham. Agama kena ikut. Bukan baca. Berapa ramai orang yang asyik baca Quran tapi tak? Tak ikut. Agama adalah ikut Okey Kemudian Kul Ini kata-kata Allah Yang tadi kata-kata orang Yahudi Kul katalah Wahai Muhammad Innal huda Sesungguhnya Petunjuk Adalah Petunjuk Allah Apa maksud ayat ni? Dalam perancangan Yahudi Sesama mereka nak mengelirukan Orang Islam Supaya akhirnya orang Islam Keluar Islam Pertakkan Iaitu pagi dia beriman Petang dia atau Malam dia kafir Tiba-tiba Allah kata, katalah Muhammad, begitu mereka. Sesungguhnya petunjuk yang sebenar-benarnya ialah petunjuk Allah. Apa maksud dia? Ah, kaitan dengan ni, kaitan ayat ni dengan perancangan jahat Yahudi. Hmm? Macam mana? Quran uh, tepat Orang Yahudi Tujuan dia buat macam ni Pagi beriman Petang Kafir Apa tujuan dia? Nak Memurtadkan Orang, orang beriman Maka Allah jawab wahai Muhammad beritahu Hidayah tu adalah milik Allah Bila Allah nak bagi hidayah Pada seseorang Kamu usahalah apa-apa Dia tak akan murtad Boleh faham? Dan memang tak ada pun Sahabat Nabi yang murtad kecuali yang yang munafik. Kenapa tak ada murtad? Sebab Islam ni bila masuk ke dalam hati dia memang susah nak keluar. Sebab itulah para sahabat di peringkat awal kan, walaupun golongan miskin, bila beriman ditangkap, diseksa, diazab, bertukar tak agama. Tak. Sebab dia yakin. Sama juga dengan kisah apa ni? Ashabul Ukhdud. Baru je mereka beriman, Raja yang zalim gali parit yang besar, nyalakan api dan campak. Semua terjun tak? Semua terjun tak? Walaupun ada anak kecil kan? Walaupun baru je beriman. Kenapa? Kenapa? Beriman masuk api. Beriman kena bakar dan mati. Kenapa mereka sanggup? Kita yang dah beriman 20 tahun boleh tentukan. Kalau kena seksa sikit ni, Ustaz, ada tak ayat-ayat yang boleh kompromi kan. Ha. Kenapa tu? Ha? Bila dia yakin kepada Allah Yang Maha Berkuasa dan dia yakin pada janji Allah, semua musibah dunia tak ada nilai. Terlalu kecil. Bahkan mereka faham untuk dapat syurga Allah, ujian ini mesti adalah satu prasyarat dia. Satu persen untuk mereka dapat yang lebih baik daripada dunia. Okey. Jadi Allah nak begitu kamu usahlah macam mana pun. Kalau Allah nak bagi daya, kamu tak boleh buat apa. Sebagaimana kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah kan. Dia selalu pandangan dia banyak yang bercanggah dengan pihak kerajaan dan dia selalu ditangkap di penjara kan. Apa kata-kata dia? Dia kata aku tak tahulah Pihak musuh ni nak apa yang sebenarnya daripada aku? Nak apa sebenarnya? Tangkap aku, seksa aku, penjara. Apa dia nak? Aku pun tak faham. Sebab kalau dia tangkap aku dan masuk penjara, itu adalah khalwat bagi aku dengan Allah. Waktu untuk aku bersendirian dengan Allah dalam penjara. Nikmat. Kalau mereka usir aku keluar daerah, aku boleh melancong tengok negeri orang dan kalau mereka bunuh aku iman aku dalam hati tak tak mungkin terkesan pun dengan azab itu. Jadi apa yang mereka nak sebenarnya? Nampak tak? Maksud apa tu? Orang dah beriman betul-betul, dia rasa manis walaupun kena penjara, walaupun kena azab. Ya. Macam kita kan kalau kita beriman, bila ditimpa musibah ke, kita rasa semakin manis ke, semakin nak sembuh cepat. pengalaman bila ditimpa musibah tu rasa manis je musibah tu ataupun dah tak tahan ya Allah cepatlah sembuh cepat sembuh kan ha. itu tanda iman kuat ke iman lemah oh, masih lemah ya ha. sebab tu lah nabi nabi ayub sakit ber berbelas tahun kan ada diminta sembuh ada nikmat nikmat Okey, jadi Allah nak bagi tu petunjuk yang sebenar bukan petunjuk kamu. Walaupun kamu digelar ahli kitab, petunjuk yang sebenar ialah petunjuk Allah. Jadi apa saja usaha kamu kalau Allah nak bagi hidayat pada seseorang, kamu tak boleh buat. Satu. Yang kedua, Allah nak bagi petunjuk yang sebenar yang betul hanyalah petunjuk Allah. Makna apa tu? Siapa nak hidayat hanya wajib cari daripada Allah sahaja ustaz. Siapa yang cari hidayah Allah daripada tok guru ke, ulama ke dia tak akan jumpa hidayah sampai kiamat. Sebab hidayah petunjuk adalah petunjuk Allah sahaja. Boleh faham? Dan kalau nak petunjuk Allah kena cari daripada Allah iaitu melalui daripada Quran dan sunnah aja. Siapa yang cari hidayah daripada tok guru, daripada mimpi tok guru dia akan jumpa tak hidayah. Tak, dia akan jumpa kesesatan. Berarti saya nak ulang siapa yang tak faham Al-Quran. Siapa yang tak belajar sunnah. Mustahil dah akan jumpa hidayah Allah. Sebab Nabi kata, aku tinggal pada kamu dua perkara. Kalau kamu pegang dua perkara ni, kamu tak akan sesat. Kalau tak pegang, sesat. Betul. Dalam surah apa Allah kata? Inna alaina lal huda. Ha, surah apa dah? al layl Wa inna alayna lal huda. Ayat Betul. Ayat? Ayat 12. Ayat 12. Okey, cuba terjemah. Wa inna dan Ha? Inna alayna lal huda. Sesungguhnya ke atas kami adalah petunjuk apa maksud ayat ni? Allah guna alaina alaina. Kalau belajar bahasa Arab alaina tu menunjukkan apa? Uh, ke atas kami tu apa maksud dia? Wajib ke atas kami. Siapa yang wajib ke atas Allah untuk bagi hidayah? Siapa yang wajibkan? Allah sendiri. Kenapa Allah wajibkan untuk bagi hidayah pada manusia? Allah nak bagi tu sebenar. Siapa minta hidayah, wajib aku bagi. Kalau aku tak bagi, seolah macam aku berdosa wajib bagi. Dengan kata lain, siapa yang tak dapat hidayah itu bukan aku tak nak bagi. Sebab hidayah itu seolah wajib ke atas aku. Siapa yang tak dapat hidayah bukan sebab aku tak bagi. Tapi sebab dia tak nak. Kan? Kenapa saya begitu pada anak saya, wajib ke atas saya bagi duit. Saya cakap ber, berkali-kali pada anak. Pada lepas lepas seminggu dia kata, ayah tak bagi pun, kamu tak minta macam mana ayah nak bagi? Minta lah kan? Diam je. Jumpa ayah. Nak apa? Diam je. Lepas tu minggu depan, ayah kata nak bagi. Bagi apa? Duit. Ayah Bahkan ayah kata wajib ayah bagi. Kenapa ayah tak bagi? Sebab kamu tak minta. Ha, sama dengan Allah. Wajib aku bagi hidayah. Tapi kepada siapa? Semua yang tak dapat hidayah ni sebab dia tak minta. Okey. Kemudian, An-Yuqtah. Bahawa, yukta. di diberi Ahadun kepada sesiapa. Aa, kepada sesiapa ataupun seseorang. Mislama. Mislama apa dia? Seperti ma'utitum. Apa yang apa yang diberi kepada kamu. Uh, Okey. Ayat ini daripada kata-kata orang Yahudi. Jangan kamu percaya. Dalam melaksanakan misi ini, kecuali orang yang... Orang yang betul-betul ikut agama kamu... Tiba-tiba datang ayat ini mencelah. Dia panggil apa dalam bahasa Arab? Mu'taridah. Dia tak ada kaitan. Ayat kul innal huda huda Allah. Tak ada kaitan dengan sebelum dan selepas. Dia panggil ayat mu'taridah. Jadi ayat. Wala tu'minu illa liman tabi'adi nakum. Kata Yahudi. Dan sambungan. An yu'ta ahadum mislama utitum. Apa maksud hujung tu? Ah dalam tafsir antara maksudnya ialah jangan kamu percaya kecuali kepada orang yang ikut agama kamu dan jangan pula kamu percaya sampai kamu cerita bahawa akan diberi kepada seseorang seperti apa yang kamu telah diberi iaitu Allah akan bagi kepada bangsa lain sebagai seorang nabi sebagaimana kamu diberi oleh Allah banyak tak para Nabi daripada Bani Israel? Sebab orang Yahudi tahu tak Nabi akhir zaman yang namanya Muhammad. Memang ada cerita dalam kitab mereka namanya Muhammad. Dan bila datang betul-betul nama Muhammad. Mereka yakin. Macam saya cerita semalam kan? Siapa tu? Khuyai bin Akhtab kan? Bila dia tengok Muhammad dia kata apa? Wallahi memang dia betul Nabi. Tapi cerita tu dia sembunyikan. Maka dia kata apa? Jangan cerita bahawa Allah juga akan memberi kepada seseorang sebagaimana Allah beri kepada kamu. Seseorang ni siapa? Nabi Muhammad. Jangan cerita. Sebab pemikiran mereka ni seolah seolah macam itu rahsia dan Allah tak tahu. Cuba buka surah Baqarah tadi. Sambungan ayat 76, ayat 77. awalah ya'lamuna anallaha An ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna ada begitu kepada sesama mereka maklumat cerita pasal Nabi Muhammad yang ada dalam kitab Taurat memang betul dengan sifat Nabi Muhammad dan mereka tukar mereka ubah dan mereka sembunyikan maklumat tu dan mereka pesan pada sesama mereka jangan cerita kepada orang Islam maka Allah tempelak mereka awala ya'lamuna tidakkah mereka ini iaitu orang Yahudi tahu tidakkah mereka tahu bahawa Allah Allah tahu apa yang mereka sembunyi dan apa yang mereka Kenapa teruk sangat sampai tahap itu sampai mereka tak boleh berfikir yang mereka sembunyi itu sebenarnya Allah pun tahu. Sehingga mereka kata jangan jadikan itu sebagai hujah kepada orang beriman di akhirat besok. Jangan bocorkan rahsia. Pada dia nak pergi akhirat nak jumpa siapa? Allah. Allah. Ha. Tapi benda-benda macam ni kan uh, pernah berlaku tak dalam hidup kita? Kan? Pernah tak? Kadang-kadang kita buat salah ataupun kita buat benda yang orang tak suka. Kita berpesan pada kawan kita, jangan beritahu orang lain. Kan? Kita sedar tak masa tu Allah tahu? Ah, ha? Tahu? Tahu kan? Kalau tahu kenapa pesan, jangan beritahu. Mana lebih bahaya? Allah tahu kau orang lain tahu? Allah Sepatut kita cakap apa? Kamu nak beritahu, tahu lah. Aku tak kisah pun sebab Allah pun tahu. Betul kan? Jangan sembunyikan. Jangan begitu orang, kamu sorang saja. Dia pula begitu satu lagi. Jangan begitu orang, kamu sorang saja begitu. Tengok-tengok dah sepuluh orang tahu. Ha? Okey, au atau yuhajuku mereka berhujah dengan kamu. Siapa mereka ni? Orang Islam. Inda rabbikum di sisi Tuhan kamu. Sama dengan ayat surah al-baqarah tadi ayat 76 kan. Apa maksud ni? Ataupun mereka berhujah dengan kamu di sisi Tuhan. Apa maksud dia? Manakala cerita Nabi Muhammad yang ada dalam kitab Taurat cerita yang sebenar, yang mereka sembunyi, bocor pada orang Islam. Jadi orang Yahudi takut apa? Orang Islam di akhirat besok gunakan hujah itu mengatakan bahawa dalam kitab kamu pun ada cerita pasal Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad itulah yang yang sebenarnya. Tapi kamu sembunyi. Akhirnya kita akan kalah di akhirat besok. Faham? Ha? Huh? Betul tak? Hmm. Okey, kemudian Allah kata apa? Qul. Katakanlah innal fadla sesungguhnya al fadla. Uh, fadla ni apa dia? Kurniaan ataupun kelebihan. biadillah di biadillah nak terjemah apa ni yadi tangan ke kuasa tangan ha ke kuasa ke kuasa bahasa Arab apa dia kudrah kalau yadu makna kuasa kenapa Allah tak terus je bi qudratillah. Kan? Ha. Quran Allah kata apa? Quranun mubin. Apa makna mubin? Jelas. jelas. Bila Quran terpaksa ditakwilkan, mana jelas ke tak jelas? Tak jelaslah. Jelas Kalau dia jelas, apa perlu takwil? Betul kan? Jadi bila dia takwil, seolah dia mengatakan ada juga ayat-ayat Quran yang tak jelas. Sedangkan Allah kata Quranun mubin. Ha. Lepas tu, yang kedua, kalau betul lah Allah nak yadu bermakna kudrah. Kenapa Allah tak guna awal-awal lagi kudrah? Kenapa sampai kita pening, sampai kita keliru, sampai kita kena takwil? Boleh faham? Saya tanya, saya tanya. Kenapa? Ha. Allah beritahu dia ada tangan Tapi dia juga beritahu Laisa Ah, ha, Tangan aku tak sama dengan makhluk Apa masalahnya? Yang bermasalah kamu Sebab apa? Bila sebut tangan kamu Bayangkan dengan tangan manusia Itu masalah kamu Kan? Kamu mencari masalah, betul? Sampai terpaksa kamu menukar perkataan yang Allah sebut Okey ke? Ani ini ramai orang tak setuju. tu. Tapi kebenaran kena disampaikan. Kalau tak, saya akan tangguh di akhirat besok. Siapa nak kata, katalah. Tapi insya Allah semoga di akhirat saya tak akan disoal. saya kata, ya ni tak boleh cakap sensitif. Saya pun tunggu lompat ayat depan. Kan? saya akan disoal. Okey, kelebihan tu di tangan Allah yu'tih. Dia Dia memberinya. Man yasha kepada siapa yang Dia kehendaki. Okey, apa maksud ayat ni? Bila Allah kata innal fadla biyadillah Uh, uh, kalau nak, nak kait dengan ayat sebole ni kan orang Yahudi dia rasa apa? Dia hebat. dia hebat sebab apa? Dia ada tak, dia, dia rasa dia bangsa mulia kan? Apa antara sebab menyebabkan dia rasa dia bangsa mulia? Sebab kebanyakan para nabi daripada Jadi dia akan dia dia yakin nabi akhir zaman pun mesti daripada dia. Sebab dia bangsa mulia mana boleh ambil daripada bangsa yang tak mulia. Kan ada prinsip orang Yahudi, mereka adalah sya'bullah al-mukhtar. Bangsa Allah yang terpilih. Sebab tu ada orang katalah Yahudi dia tak ajak orang lain masuk agama dia. Sebab dia agama eksklusif. Orang lain tak layak masuk. Kan? Betul kan? Ha. Pelik, kalau agama baik ajaklah orang agama-agama kan benda baik kan? Okey, maka Allah nak begitu. Kelebihan tu di tangan Allah dan Allah bagi pada siapa yang dia nak, bukan Allah bagi mengikut apa yang kamu nak. Orang Yahudi nak Nabi akhir zaman siapa? Dia ingat Allah tu buat bagi kelebihan mengikut kehendak dia. Tak. Allah kelebihan satu di tangan Allah dan Allah akan bagi ikut kehendak Allah, bukan kehendak ikut kehendak kamu. Boleh faham? Jadi kita nak tak kelebihan daripada Allah? Al-Fadlu. Nak tak? Semua kan nak. Caranya apa? Caranya apa? Kalau kelebihan tu di tangan Allah, maka kena cari Tuhan lah. Sebab kelebihan tu di tangan dia. Tapi ramai tak sekarang nak kelebihan, cari di tangan manusia. Amai? Nak duit, cari kat manusia. Nak pangkat, cari kat manusia. Nak lesen masalah, cari bomoh. Kan? pelik sungguh manusia. Allah beritahu, apa saja kelebihan, kat tangan aku. Jadi kalau betul nak, cari akulah. Manusia boleh tak bagi kelebihan? Tak boleh. Berapa banyak manusia yang ada kelebihan, Allah tarik termasuklah orang Yahudi. Kelebihan asalnya ahli kitab lepas itu dilaknak oleh Allah. Okey. Kemudian, Wallahu dan Allah wasiun maha maha luas alimun maha maha mengetahui Allah tak sebut luas luas apa ni luas luas apa tu Bila tak sebut keadaannya ialah luas semua ilmu Allah pengetahuan Allah kuasa Allah pendengar Allah semua luas Berbeza dengan makhluk kan semua yang manusia miliki semuanya terhad dakwaan limitedlah Jadi sangat bodoh manusia yang sentiasa cari kelebihan daripada manusia yang sangat terhad ilmunya terhad hartanya terhad umurnya terhad kesihatannya terhad kesabarannya terhad yang itulah dicari kelebihan Dan Allah bukan setakat luas segala-gala, tapi Allah maha mengetahui. Ada orang luas harta tapi jahil. Usakkan dengan harta, merusakkannya. Ada orang luas kuasa tapi jahil. Betul kan? Sebab itulah Nabi Yusuf AS dalam keadaan dia di puncak kuasa, dia ada kuasa, masa itu dia minta apa? Orang biasa dah ada kuasa kan Di puncak kuasa Dia minta apa? Kebiasaannya Minta kekal berkuasa lah Kalau ada pilihan raya dia minta Menang, menang lagi lah eh. Tapi Nabi Yusuf minta apa? Yusuf. Ha. Masya Allah Ini pelajar cemerlang. Boleh baca tak ayat tu? Oh. أنت أنت وليي أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلماً وألحقني. Ha, nah, tengok, orang yang yakin dunia ini sementara ada kuasa ke, akhirnya akan ditinggalkan. Maka yang dia minta akhirnya apa dia? Walaupun dia kemuncak kuasa. Yang dia minta ialah benda yang kekal abadi. Anta waliji, engkau adalah penolongku di dunia dan di akhirat. Aku dapat kuasa sebab engkau tolong. Kalau engkau tak tolong, aku tak dapat. Jadi lepasnya aku nak apa? Tawafani musliman. Matikan aku sebagai seorang muslim. Lepas mati apa dah? Masukkan aku bersama orang yang salih. Kan? Ya? Maknanya siapa tu orang yang salih? Adalah ha, tafsir. Iaitu atuk-atuk dia. Bapa dia Nabi Yaakob. Atuk dia Nabi. Ishaq. Dan moyang dia Nabi. Ha, biarlah masuk syurga bersama golongan itu. Dan syurga tertinggi. Okey, kemudian Allah kata apa? يختص dia yakh man man khususkan bi rahmatihi dengan rahmatnya man yasha siapa yang dia kehendaki Maksud apa ni? Allah mengkhususkan rahmatnya. Apa rahmatnya? apa dia? Kalau kaitan dengan ayat sebelum ni, orang Yahudi nak apa? Kelebihan anugerah Allah tu biarlah kepada bangsa mereka. Maka Allah jawab, Allah akan melebihkan, mengkhususkan rahmatnya kepada siapa yang dia kena kibukan kepada siapa yang orang Yahudi kehendaki. Dan di sini Allah sebut rahmat. Siapa tu? Saya nak tanya rahmat Allah yang terbesar pada dia. Nah, itu kalau di akhirat lah. Kalau kat dunia. Uh, Islam pula melalui apa dia? Melalui ha? Al-Quran yang kedua melalui Rasul. Allah kata apa? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا rahmatan lil alamin. Nabi itu rahmat kepada sekalian alam. Dan Quran pun Allah kata apa? Wa nunazzilu minal Quran ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Jadi rahmat terbesar ialah satu Quran yang kedua Nabi Muhammad. Kalau tak ada Nabi Muhammad kita tak boleh nak laksanakan al-Quran dengan sempurna. Kalau tak ada Quran pun kita tak boleh laksanakan dengan sempurna. Jadi Allah kata dia nak bagi rasul ke Quran Bukan ikut kehendak manusia Jadi pengajaran untuk kita apa dia? Pengajaran untuk kita Kalau nak ramah Allah cari Quran Ataupun ha? Bila kita nak apa-apa saja kebaikan Jangan ikut otak kita Kan? Ramai tak orang minta kebaikan ikut cara dia Aku rasa ni Benda ni baguslah untuk aku Ya Allah bagilah pada aku Tak Allah tak akan bagi mengikut apa yang kita nak. Tapi Allah akan bagi mengikut apa yang Allah kehendaki. Ada orang nak Allah kata, ni tak sesuai jadi kaya ni. Kalau bagi kaya, hancur. Allah yang sesuai untuk dia ialah miskin. Ada orang yang sesuai ialah sentiasa sihat. Ada orang sesuai sentiasa sakit. Sebab tu orang beriman, keutama orang beriman apa dia? Bukan minta apa dia nak. Tapi serah diri kepada Allah. Apa yang Allah takdirkan itulah sebenarnya yang terbaik. Kemudian Allah kata, Wallahu dan Allah Zul Fadli mempunyai Al-Fadlu. Kelebihan Al-Azim yang yang agung. Dia orang Yahudi dia perasan satu kebanyakan para nabi daripada mereka. Yang kedua banyak tak nikmat-nikmat yang Allah anugerah pada mereka. Banyak antaranya manna dan salwa kan. Lagi Allah selamatkan mereka daripada Kezaliman firaun ah, itu pun nikmat tu berapa lama mereka anak lelaki dibunuh anak perempuan diperhambakan maka Allah bagi nikmat dengan Allah tenggelamkan firaun ah dengan pengikutnya dan banyak lagi kan ha. jadi Allah mempunyai kelebihan yang besar siapa yang nak kelebihan carilah Tuhan jangan cari manusia okey cukup ah ha? Okey, malam ni saya nak baca buku ni. 62 amalan pembuka pintu syurga. Penulisnya ialah Syekh Abdullah bin Ali Al-Ju'aisin. Buku bahasa Arab dan diterjemah ke dalam bahasa Indon. Dia ada satu hadis kan Nabi bersabda, عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل احدكم الجنه بعمله قالوا ولا انت يا رسول الله قال ولا انا الا ان يتغمدني الله منه برحمه وفضل ووضع يده على راسه مقصده daripada ابو هريره رضي الله عنه dia Rasulullah SAW bersabda Seseorang tidak akan masuk syurga Kerana amalannya Para sahabat bertanya Engkau juga wahai Rasulullah Nabi menjawab Ya termasuklah aku Kecuali Allah telah mencurahkan rahmatnya ke atasku Dengan sebab itu aku boleh masuk syurga Okey uh, hadis riwayat Muhammad Bukhari dan Muslim. Kalau ikut hadis ni penyebab utama manusia masuk syurga ialah amalan uh, rahmat Allah. Jadi adakah bermakna kita tak perlu perbanyakkan amalan? Hanya cukup minta rahmat Allah? Ha? Tak kena beramal. Kenapa? Kau nak dapat rahmat mesti dengan amalan. Betul. Ada dalil? Ada dalil ke? Ya? Ada ayat Quran Allah kata Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu qarib Dekat dengan siapa? Muhsinin. Siapa muhsinin? Orang beramal. Jadi ayat ini menunjukkan masuk syurga dengan rahmat Allah dan nak dapat rahmat Allah kena menjadi orang muhsinin. Apa makna muhsinin? Jadi ada dua muhsinin satu ihsan kepada Allah iaitu bila beribadat seolah dia nampak Allah yang kedua ihsan kepada hamba Allah macam mana ihsan kepada hamba Allah ada ulama mengatakan ihsan kepada agama Allah ialah buat baik kepada orang yang buat jahat kepada kita kalau orang buat baik memang kita dah buat baik tapi kemuncakkan benda ihsan Orang buat jahat Kita buat kebaikan Ha? Apa dia? Jadi kalau nak Rahmat Allah kena beramal Apa amalan yang boleh Membawa seseorang Sehingga dapat rahmat Dan dapat masuk syurga Ha inilah sebab Penulis buku Buku ni menulis buku 62 amalan pembuka pintu syurga. Antara amalan yang kalau kita lakukan kita akan dapat rahmat Allah dan kita akan dapat masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni kita baca amalan pertama. Amalan yang pertama yang paling asas iaitu mengucap dua kalimah syahadah dan beramal sesuai dengan tuntutan kandungannya. <coughs> Dalilnya daripada Ubaidah daripada Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu daripada Nabi SAW beliau bersabda Man syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna Isa abdullahi warasuluh. wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhu wal jannatu haqqun wal naru haqqun adkhalahu Allahul jannata ala ma kana minal <tuh> amal Maksudnya kata nabi SAW alaihi wasallam siapa yang bersaksi bahawa tidak ada tuhan selain daripada Allah dan tidak ada sekutu baginya dan bahawa nabi Muhammad adalah hamba dan rasulnya bahawa Isa adalah hamba Allah dan utusannya bahawa kalimahnya yang disampaikan kepada Maryam dan rohnya darinya dan bahawa syurga itu benar neraka itu benar dan secaya Allah Azza wa Jalla akan memasukkannya ke dalam syurga dengan perbuatan yang telah dikerjakannya <tuh> ok ini dalil bahawa mengucap dua kalimah syahadat adalah penyebab utama manusia masuk syurga tapi uh, bila kita dengar hadis yang seterusnya mungkin boleh mengelirukan <tuh> Kita baca satu lagi hadis daripada Abu Zar radhiyallahu anhu. Dia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Ma min 'abdin qal la ilaha illallah thumma mata 'ala zalik illa dakhala al-jannah." Qultu wa, wa in zana wa in sarq. Qal wa, wa in zana wa in sarq. Qultu wa in zana wa in sarq. Qal wa in zana wa in sarq. Salasa. Sembah Qala fil Rabi'ah, wain zana, wain cerak, ala ragm'an anfi abizar. Maksudnya, kata Nabi S.A.W tidaklah seorang hamba mengatakan La ilaha illallah. Kemudian ia meninggal dunia. Melekat dia akan masuk syurga. Abu Zar yang meriwayatkan hadis ini bertanya, walaupun dia berzina dan mencuri. Nabi menjawab walaupun dia berzina dan mencuri. Abu Zar tanya lagi. Walaupun dia berzina dan mencuri, Nabi menjawab walaupun dia berzina dan mencuri. Dan sampai tiga kali. Abu Zar bertanya dan Nabi jawab jawapan yang sama tiga kali. Kemudian pada kali keempat beliau bersabda walaupun dia berzina dan mencuri meskipun Abu Zar tidak menyukainya. Ini hadis sahih mutafukun alaih Macam mana ni? Ucap dua kalimah syahadat Masuk syurga Walaupun berzina dan mencuri hmm? Okey tak? Mencuri, berzina, betul mengucap, betul mati ha? Huh? Macam mana maksud hadis ni? Hmm? Hadis? Hadis? Ha? Ha, yalah. Yalah sebab dia ahli tauhid lah dia mengucap kepada Allah tapi masalahnya dia mencuri dan berzina. Ha? Oh sebelum tu dia masuk neraka dululah. Tapi hadis ni tak kata masuk neraka dulu. Ha, dia uh, Qurtubi mengatakan dia kata bila sebut La ilallah ilal dia ada tuntutan dia. Dia tak mungkin hanya semata-mata sebut tapi tak beramal tak mungkin. Kalau sebut tak beramal itu adalah munafik. Mana orang ni dia sebut dan dia beramal tapi ada kadang-kadang dia tergelincir dia mencuri dia berzina. Tapi nabi kata dia masuk syurga macam yang telah katalah. Nabi tak kata dia terus masuk syurga. Maka ulama mengatakan Mungkin dengan sebab dosa tu Allah timbangkan. Kalau Allah nak ampunkan dosa tu dengan sebab dia mengucap di hujung kehidupan, dia terus masuk syurga tanpa diazab. Tapi kalau Allah nak azabkan berdasarkan dosa mencuri dan berzina, dia diazab, lepas tu hujungnya kesudahan dia akan masuk syurga Disebabkan sebabkan kalimah la ilaha illallah. Okey. Hmm. Jadi silakan mencuri dan Janganlah jangan cari penyakit kan. Cuma nak begitu hadis ni sebenarnya nak bagi apa dah? Kelebihan orang yang mati di atas kalimah tauhid. Kok-kok mana pun akhirnya dah akan masuk syurga. Insya-Allah. Dan uh, musibah yang besar kepada orang yang mati bukan di atas kalimah tauhid. Orang yang mati tak sempat mengucap, dia tak mencuri, dia tak berzina, dia tak ambil rasuah. Dia tak buat dosa pun tapi tak ada kalimah tauhid. Dia akan masuk neraka keadaan kekal Sangat berbeza Sangat berbeza Dan juga kelebihan orang Mati dalam Islam Jahat macam mana Kita boleh berdoa pada dia Dia perompak ke Perogoh bersiri ke Kita boleh tak berdoa pada dia Boleh Tapi orang kafir Baik macam mana pun Mati dalam keadaan kufur Boleh tak kita berdoa pada dia Haram Sebab tidak ada kalimah Tauhid Okey cukup lah ha? InsyaAllah kita jumpa hari Isnin pagi Pukul 10.30 insyaAllah Kita tutup dengan membaca Tasbih Kefarah Subhanakallahumma wa bihamdika syada'an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kitab